Assalamualaikum dan selamat datang satu lagi video Aman Zom. Mai, hari ini kita ada pandang pertama untuk Asus Tai Chi. Asus Tai Chi ialah sebuah ultrabook yang berbeza daripada ultrabook yang ada di pasaran sekarang kerana ianya mempunyai bukan satu tetapi dua skrin. Jika anda lihat, apabila ditutup, bahagian luar menjadi skrin sesentuh. Dan bila dibuka, dia secara automatik akan berubah kepada mode desktop semula. Walaupun ianya mempunyai dua skrin, kami difahamkan hanya skrin pada bahagian luar saja merupakan skrin sesentuh dan skrin pada bahagian dalam bukan skrin sesentuh. Mungkin adalah satu design elemen yang agak aneh dari pihak Asus. Dan Asus Tai Chi berbeza kerana ia mempunyai butang untuk merubah mode skrin. Jika anda lihat pada bahagian sini terdapat satu butang yang dinamakan Tai Chi button dan anda boleh merubah mode di mana sama ada anda mahu mode di depan sahaja, di luar sahaja ataupun luar dan belakang mempunyai paparan yang sama. Jadi sekarang anda boleh lihat ini adalah paparan sekarang dan bahagian belakang juga sama mempunyai paparan yang sama. Baik. Selain itu, Asus juga memperkenalkan satu lagi mode dipanggil mode berkongsi. Ini adalah screen share. Jadi benda-benda yang anda mahu berkongsi dengan orang di bahagian sana akan boleh anda drag and drop dan kami difahamkan ia menyokong file video, file daripada Microsoft Office dan juga flash. Jadi untuk sekarang anda boleh lihat pada bahagian screen utama terdapat video dan jika mode ini berfungsi dengan sebetulnya, bahagian belakang hanya akan menunjukkan video, iaitu benda yang anda letak di dalam screen share mode. Terdapat dua kamera, satu di bahagian sini dan satu lagi di bahagian sini. Jadi terdapat dua kamera. Kuncinya didatangi dengan backlight berwarna biru dan untuk pasaran Malaysia ia didatangi dengan pemproses i5 dan harga pasaran kami dimaklumkan berharga RM3999. Jika anda sukakan video ini, sila like. Jika anda mahukan video pada Aman Zom Mai, sila layani channel YouTube kami. Sekian saja pada saya, Oberfin dan juga Ikhwan. Jumpa lagi di waktu dan hari lain. Sekian, terima kasih.